Kerajaan Negeri Melaka bakal menganjurkan kenduri Muhibah Ogos ini sebagai salah satu usaha mempromosi kebudayaan. Program menggabungkan tiga kaum utama iaitu Melayu, Cina dan India itu akan diadakan di Jalan Harmoni dengan sasaran 2,000 pengunjung. Di mana di kita di Melaka ni satu terdapat satu jalan yang terdapat masjid, tokong dan juga kuil, dan insyaallah di situ kita akan laksanakan kenduri Muhibah lah dalam masa terdekat. Insyaallah tak silap saya, saya dah rancangkan dalam bulan 9 ataupun Ogos nanti saya akan buat kenduri Muhibah itu. Beliau ditemui pemberita dalam program korban berkelompok di dataran Kampung Mata Kucing, Jalan Taming Sari. Dalam pada itu, Dato' Abdul Razak turut memaklumkan Festival Tahun Melaut Melaka 2024 akan diadakan di Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia, Kuala Lumpur pada 14 Julai ini.